Tahukah anda apakah perbezaan antara dia dengan ia, beliau dengan baginda? Tonton video ini jika anda keliru akan penggunaan kata ganti nama diri ketiga dalam hukum tata bahasa. Jom kita mulakan. Hai, apa khabar semua? Selamat kembali ke channel Cikgu Shirley. Dalam video ini, Cikgu akan menjelaskan penggunaan kata ganti nama diri ketiga supaya anda tidak akan keliru akan penggunaannya dan tidak akan melakukan kesilapan dalam hukum tata bahasa. Terdapat 4 kata ganti nama diri ketiga yang berbentuk tunggal, iaitu dia, ia, beliau dan baginda. Dia digunakan untuk orang yang umum seperti orang biasa dan rakan. Mari kita lihat contoh ayat. Iskandar tidak hadir ke sekolah kerana dia tidak sihat. Jadi dia merujuk kepada orang biasa. Oleh itu, dia digunakan dalam ayat ini. Ia digunakan untuk manusia saja yang dirujuk sebagai pihak yang ketiga selain dia. Perlu diingatkan bahawa ia tidak boleh digunakan untuk haiwan. Mari kita lihat contoh ayat. Sudah beberapa hari ia tidak datang ke pejabat kerana menghidapi penyakit demam denggi. Jadi di sini ia boleh digantikan dengan perkataan dia kerana sama maksud. Beliau digunakan untuk tokoh atau orang yang kita hormati, misalnya ibu bapa, guru dan pemimpin. Mari kita lihat contoh ayat. Wakil rakyat itu sentiasa mengambil berat akan aduan penduduk kampung kerana beliau merupakan seorang pemimpin yang berdedikasi. Jadi, wakil rakyat merupakan seorang yang dihormati. Oleh itu, perkataan beliau digunakan. Baginda digunakan untuk raja, sultan atau nabi. Mari kita lihat contoh ayat. Sultan Perak berasa gembira kerana rakyat baginda sentiasa hidup dengan aman dan damai. Di sini, baginda merujuk kepada sultan. Oleh itu, baginda digunakan dalam ayat ini. Kata ganti nama diri ketiga yang berbentuk jamak ialah mereka. Dalam bahasa Inggeris, they ataupun them. Mereka digunakan untuk orang yang bilangannya lebih daripada seorang. Mari kita lihat contoh ayat. Zulaikha dan rakan-rakannya berpuas hati apabila melihat kawasan sekolah mereka yang bersih setelah aktiviti gotong royong itu diadakan. Jadi di sini mereka merujuk kepada Zulaikha dan rakan-rakannya. Cuba jawab soalan-soalan yang berikut dalam masa 5 saat bagi setiap soalan. Mari kita mula sekarang. Soalan pertama. Datuk Hisham tersenyum. Berasa kagum apabila melihat kegigihan pemuda itu. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah Datuk Hisham tersenyum. Beliau berasa kagum apabila melihat kegigihan pemuda itu. Jadi, Datuk Hisham ialah seorang yang dihormati. Oleh itu, beliau digunakan dalam ayat ini. Soalan kedua. Sultan negeri itu berasa murka kerana rakyat saling berbalah. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah Sultan negeri itu berasa murka kerana rakyat baginda saling berbalah. Jadi, perkataan baginda merujuk kepada Sultan negeri itu. Soalan ketiga. Iman berasa kecewa kerana terpaksa mengundur diri daripada menyertai pertandingan tersebut. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah
Iman berasa kecewa kerana dia terpaksa mengundur diri daripada menyertai pertandingan tersebut. Jadi dia merujuk kepada Iman yang merupakan orang biasa. Soalan keempat. Dua orang kanak-kanak itu tetap kelihatan riang walaupun telah kepenatan bermain di taman permainan itu. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah dua orang kanak-kanak itu tetap kelihatan riang walaupun mereka telah kepenatan bermain di taman permainan itu. Jadi, perkataan mereka merujuk kepada dua orang kanak-kanak itu. Soalan kelima. Penjenayah itu dikenakan hukuman gantung sampai mati kerana pengedar dadah. 5 saat mulai sekarang. Jadi, jawapannya ialah penjenayah itu dikenakan hukuman gantung sampai mati kerana ia pengedar dadah. Jadi, ia merujuk kepada penjenayah itu. Okey, dan dia boleh digunakan untuk menggantikan perkataan ia dalam ayat ini. Setakat di sini sajalah video untuk kali ini. Jika anda merasakan video ini bermanfaat, ingat tekan like dan share kepada kawan-kawan yang lain yang juga keliru akan penggunaan kata ganti nama diri ketiga. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye!